Balu, silakan. Baik, terima kasih Aisyah di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sabah akan meneliti cadangan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad agar sumber arang batu di negeri ini dimanfaat bagi tujuan pembekalan tenaga. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata cadangan tersebut harus diteliti terlebih dahulu dan ia bukan perkara yang perlu dipersetujui sepenuhnya. Menurut Datuk Syafie, Sabah perlu meneroka sumbernya ke tahap maksimum untuk melaksanakan keupayaan dalam menjana bekalan tenaga di negeri ini. We have to look into it. There are various options, not only coal. I know there are new technologies nowadays that can be applied. It can reduce environmental impact on some of the area, for example, like solar, hydro, gas. Beliau menyatakan demikian di Kota Kinabalu sebagai mengulas cadangan Tun Mahathir agar sumber arang batu di negeri ini dimanfaat bagi tujuan penjanaan tenaga. Cadangan tersebut menerima reaksi pelbagai berikutan kesannya terhadap alam sekitar. Datuk Syafie bagaimanapun optimis terdapat teknologi yang boleh mengurangkan kesan terhadap alam sekitar. Mengambil contoh reaksi awal penduduk Sarawak terhadap pembinaan empangan bakun, beliau berkata rakyat negeri itu kini sudah menikmati kemudahan tersebut malah menjual tenaga kepada pihak lain. Beliau yakin setiap pembaruan memerlukan masa untuk dilaksanakan. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu rombakan penstrukturan dan penggabungan syarikat berkaitan kerajaan GLC yang telah dan sedang dilakukan berupaya memperkukuh perniagaan berdasarkan kepakaran dan kemampuan kewangan syarikat. Katanya lebih 60 GLC di negeri ini mampu menjadi lebih maju jika mengamalkan urus tadbir mengikut landasan dan polisi syarikat dengan betul. Kita akan dapat hasil yang pulangan yang baik daripada pelaburan kita. Nah, itu penting kepada kita untuk menjana bukan hanya perniagaan yang boleh menyuburkan peluang pekerjaan kepada perniagaan kepada anak-anak Sabah, bahkan juga peluang pekerjaan yang kita boleh lahirkan kalau sekiranya GLC-JLC ini diurus, ditadbir dengan baik. Datuk Syafie optimis GLC di negeri ini bukan sahaja mampu menjana perniagaan menerusi pelaburan luar, malah mewujudkan peluang pekerjaan untuk rakyat. Tambahnya, setiap ahli lembaga pengarah, badan berkanun dan agensi kerajaan negeri perlu memahami peranan dan hala tuju syarikat yang diterajui. Pada masa sama, mereka juga perlu memiliki nilai yang tinggi untuk memajukan GLC dan ekonomi negeri untuk dikongsi bersama-sama rakyat. Ini termasuk sentiasa meningkatkan pengetahuan dalam kepakaran masing-masing dan memantapkan pentadbiran pengurusan kewangan yang betul agar tidak berlaku sebarang ketirisan yang boleh merugikan rakyat Sabah. Sementara itu, dalam kenyataan media di Kota Kinabalu, Datuk Syafie menyatakan Kerajaan Negeri Sabah bersetuju dengan Kerajaan Persekutuan bahawa pembangunan sektor peladangan kelapa sawit tidak boleh dijalankan di kawasan rezerv hutan kekal. Menurut Datuk Syafie, pada ketika ini Kerajaan Negeri memberi tumpuan kepada pembangunan getah, buah-buahan, kayu koko dan tanaman lain, manakala pembangunan perladangan termasuk ladang kelapa sawit hanya akan dilaksanakan di tanah pertanian atau tanah degradasi. Kerajaan Negeri yakin keseimbangan antara pembangunan dan pemuliharaan alam sekitar dapat membantu mencapai ekonomi yang mampan untuk masa depan rakyat Sabah. Ketua Menteri juga sedia bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan untuk meningkatkan amalan pengurusan hutan lestari untuk menggiatkan semula sektor ini sebagai penyumbang ekonomi penting kepada negara. Mengenai ketidakstabilan harga minyak sawit, beliau berkata Kerajaan Negeri Sabah akan menggalakkan dan membantu petani tempatan dan pekebun kecil untuk beralih kepada tanaman lain yang mempunyai permintaan tempatan dan luar negara yang tinggi. Penyeliaan Jalan Balak Sepulut Salong Pensiangan Simetua Pagalungan perlu dipindah agar diletakkan di bawah seliaan Jabatan Kerja Raya JKR. Menurut Ahli Dewan Negara Senator Adrian Lasimbang, pindaan itu akan memudahkan kerja-kerja menaik taraf jalan raya, membina jambatan konkrit, bekalan elektrik dan air bersih, makmal sekolah dan menara telekomunikasi. Senator Adrian berkata kesemua keperluan itu amat penting bagi penduduk Pensiangan kerana amat jauh dari pusat bandar atau pekan berhampiran. Beliau juga akan membawa permasalahan rakyat dalam kawasan Parlimen Pensiangan ke sidang Parlimen akan datang agar diambil perhatian kementerian berkaitan. Saya akan cuba sedaya upaya saya untuk membawa mengetengahkan permasalahan-permasalahan rakyat di sini di peringkat Dewan Negara dan juga berjumpa dengan kementerian-kementerian ataupun menteri-menteri yang relevan untuk memastikan rakyat di sini dapat pembelaan yang sepatutnya seperti rakyat lain di kawasan lainlah.
Senator Adrian ditemui media selepas merasmikan bangunan prasekolah di Pekan Pensiangan yang dibina oleh Club Touching Lives TLC Kuala Lumpur dengan kerjasama Gereja St. Michael Pensiangan dan Persatuan Tony Bong. Mengenai pembinaan bangunan prasekolah ini, Senator Adrian yang juga pengarah eksekutif Persatuan Tony Bong yakin ia dapat memberi pendidikan awal kepada kanak-kanak sebelum melangkah ke alam persekolahan. Sabah, this is the first time. This is the first time, but it will not be the last time. Okay? I will really hope to concentrate on Pensanggan, the water and the electricity. Terima kasihlah banyak-banyak sebab diberikan ke pendidikan pendidikan awal di anu ini di bangunan pendidikan di Pensiangan ini. Ini dapat membantu kanak-kanak yang berumur 4 hingga 5 tahun untuk mengenal ABC sebelum masuk ke pendidikan. Bangunan prasekolah tersebut dibina dengan kos hampir RM30,000 yang dilengkapi bekalan elektrik menggunakan sistem solar. Sempena sambutan hari jadi rasmi ke-65 yang di Pertuan Negeri Sabah tahun ini, upacara perarakan kereta berhias kebudayaan Sabah akan diadakan di kawasan lapang berhampiran Gereja Bukit Padang, Kota Kinabalu pada Sabtu ini. Program julung kali diadakan itu bagi mempamerkan serta mempromosikan kepelbagaian suku kaum dan budaya di Sabah selain merangsang sektor ekonomi pelancongan negeri. Pengerusi penganjur upacara perarakan berkenaan Insinyur Tan Kok Chih berkata, program tersebut bakal mempamerkan perarakan kereta berhias dan perarakan lampu tanglung selain persembahan kebudayaan tarian dan nyanyian melibatkan pelajar sekolah rendah dan menengah serta agensi pelancongan di sekitar Kota Kinabalu. Perarakan kereta berhias ini untuk mempamerkan suku kaum budaya kita dan juga menyatupadukan rakyat kita dari segi perpaduan dan keharmonian. Selanjutnya, kita juga ingin mempromosikan kita punya seni kebudayaan di negeri Sabah ini dan juga mempergiatkan sektor pelancongan di negeri Sabah ini. Insinyur Tan Kok menyatakan demikian selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Johar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Timbalan Ketua Menteri Sabah Christina Liu dijangka hadir dalam majlis sambutan itu. Kunjungan bertujuan memaklumkan dan menjemput Tun Johar dan isteri, Toh Puan Hajah Norlidah Tan Sri RM Jasni sebagai tetamu kehormat dalam upacara perarakan berkenaan Anjuran Pertubuhan Pendidikan Akhlak Chehoko. Sejak ditubuhkan pada tahun 2002, Pertubuhan NGO Chehoko mempunyai lebih 10,000 ahli di seluruh Sabah yang giat membantu golongan miskin dan mangsa bencana selain menjalankan program derma darah kepada orang ramai. Ketua Penerangan Parti Warisan Sabah Warisan, Datuk Jack Jikolin 19 semalam membuat laporan polis bagi menafikan dakwaan kononnya parti itu memberi kad pengenalan kepada pendatang asing tanpa izin parti seperti yang tular dalam aplikasi WhatsApp selepas lawatan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal di Keningau baru-baru ini. Datuk Jack berkata dakwaan itu bukan sahaja menjejaskan kredibiliti Ketua Menteri sebagai Presiden Parti Warisan, malah menimbulkan kekeliruan pelbagai pihak hasil daripada perbuatan individu tidak bertanggungjawab. Ini adalah satu fitnah terhadap diri saya kerana ia menunjukkan seolah-olah saya ini telah memberontak atau membelakangkan kesetiaan saya kepada Parti Warisan, yang mana saya sebenarnya adalah Ketua Penerangan Parti Warisan. Dan ini benar-benar telah menjatuhkan nama baik saya dan kredibiliti saya sebagai ahli setia kepada Parti Warisan. Dan saya membuat laporan polis supaya tindakan yang sesuai dapat diambil untuk membersihkan nama saya. Beliau ditemui media selepas membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Keningau. Datuk Jack turut meminta orang awam agar menghentikan daripada menyebarkan perkara ini kerana ia adalah tidak benar sama sekali. Turut membuat laporan polis penyelaras Parti Warisan Tambunan diikuti wira-wira Parti Warisan Parlimen P180 Keningau diketuai Basar Datuk Bula. Lebih 5,000 pengunjung dalam dan luar negara dijangka hadir memeriahkan sambutan Festival Kuih Bulan 2018 yang berlangsung pada 5 Oktober depan di Fosang, Luyang. Wakil Rakyat Luyang, Pong Chin Tse berkata,
Pelbagai acara menarik disediakan sepanjang festival tersebut. Ini termasuklah hidangan ikonik Kuih Bulan kepada 1,000 pengunjung selain pertandingan pameran tanglung dan catur Cina. Bercakap kepada media di Kota Kinabalu, Pung Chin berkata, bagi memastikan kelancaran trafik di kawasan tersebut, Jalan Fosang akan ditutup. Penutupan jalan akan bermula malam 4 hari bulan. Dan 5 hari bulan, the whole day will be closed. Dan 6, dia ada hanya sebahagian. Kita tengok berapa cepat kita kasi demolish the canopy dan juga itu stage lah. Dan canopy akan mula dipasang 3 hari bulan. Iaitu bermaksud hanya satu jalan kecil untuk flow, untuk traffic flow keluar dari Fosang. Pung Chin turut menggalakkan mereka yang datang ke festival itu supaya meletakkan kenderaan di kawasan Damai Luyang. Sementara itu, Ahli Parlimen Kota Kinabalu Chan Fung Hin berkata, festival tersebut diadakan sempena dengan sambutan Pesta Tanglung dan Kuih Bulan peringkat negeri yang diadakan di Gaya Street Sabtu lalu. Kalaulah yang Gaya Street itu sebagai satu pesta tanglung yang lebih bersifat official, lebih bersifat rasmi kerana CM dia sendiri pun datang. Dan di Fosang ni dia lebih bersifat community. Dan kita harap pesta tanglung yang kita buat bukan sahaja untuk menyambut pesta tanglung semata-mata, tapi juga boleh membantu pertumbuhan ekonomi dari segi merancangkan industri pelancongan di Kota Kinabalu ini. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Stephen Wong Tien Fat dijangka merasmikan festival tersebut mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal. Golongan pensyarah di institusi pengajian tinggi IPT perlu menerapkan penggunaan teknologi terkini dalam pengajaran dan pembelajaran bagi melahirkan siswa yang berkualiti. Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Profesor Dr. Nor Azizi Ismail berkata, ini juga selari dengan perkembangan dunia lebih-lebih lagi dalam konteks revolusi industri yang turut mempengaruhi sistem pendidikan masa kini. Pensyarah kita di IPT ini dapat berfikir dalam konteks yang lebih luas. Untuk it's not about doing business as usual, kena fikir dalam konteks yang lain. Supaya hasrat kita untuk melahirkan pelajar yang berkualiti, universiti yang mempunyai reputasi yang baik itu dapat dicapai. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program Bicara Akademia, Kesarjanaan dan Kebajikan di Universiti Awam di Universiti Malaysia Sabah UMS, Kota Kinabalu. Dr. Nor Azizi berkata adalah penting sistem penyampaian dan pengajaran dipertingkatkan agar tidak ketinggalan. Lebih-lebih lagi dengan keupayaan pelajar mendapatkan ilmu pengetahuan dan kemahiran menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Program ini turut dihadiri Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar UMS, Profesor Dr. Ismail Ali yang mewakili Naib Chancellor UMS Profesor Datuk Dr. D. Kamarudin di Mudin. Baik, sekian berita dari Sabah untuk pagi ini. Kembali bersama Aisyah di Angkasa Puri. Silakan Aisyah.